Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim wa a'tina al-khaira wa dfa' anna syarra wa najjina washfina ya rabbal alamin. Amma ba'd. Bab yang seterusnya tentang siwak. Siwak ataupun bersiwak. Bersiwak ni apa pengertian dia? Pengertian dia ialah dalkul asnan bisyai'in khashin illa usbu'ah. Ini dari segi syarak. Adapun dari segi bahasa adalah ad-dalku. Ad-dalku ni apa? Ad-dalku adalah penggosokan ataupun menggosok. Dan dari segi syarak yang tadi disebutkan, dalkul asnan bisyai'in khashin illa usbu'ah. Menggosok gigi dengan benda yang kesat kecuali ibu jarinya. Kecuali jari-jarinya. Maaf. Contoh, kita guna tuala buat macam ni. Kita niat siwak, dapat pahala siwak. Kita ambil jari orang, contoh ni tangan orang, ambil jari dia, kita gosok, dapat pahala siwak kalau kita berniat. Tapi tidak diterima kecuali dengan tangan kita sendiri, dengan jari kita sendiri. Itu adalah pengertian bersugi dari segi syarak. Okey. Sekarang kita bincangkan pasal tentang hukum-hukum siwak. Hukum siwak ada 3. Mustahab, yakni sunnah. Asyaddu istihbaban, yakni sunnah yang paling dituntut oleh syarak, dan makruh. 3 hukum. Hukum yang pertama, sunat. Di semua keadaan, kita baru bangun tidur ke, kita baru nak main bola ke, kita tengah makan, lepas makan, sebelum ambil wuduk, semua sunnah. Semua sunat. Kita dapat pahala. Kalau kita berniat untuk sugi. Dan hukum kedua, asyaddu istihbaban. Sunat yang paling dituntut oleh syarak, ataupun sunnah muakkadah di dalam bahasa Melayu. Sunnah muakkadah. Dan sunnah muakkadah ni, dan hukum yang paling dituntut oleh syarak untuk bersugi pada 3 perkara, pada 3 keadaan. Keadaan pertama, kita sangat dituntut oleh syarak untuk bersugi. Pada keadaan pertama ialah ketika mulut kita bertukar bau dari sebab kita kurang makan, ataupun dengan sebab kita makan bawang putih, yakni kita makan makanan-makanan yang berbau, yang menukarkan bau mulut kita. Dan keadaan kedua, ketika bangun daripada tidur. Kita bangun dari tidur, kita bersugi. Dan ini keadaan di antara keadaan yang paling dituntut oleh syarak, tapi sunat. Yang paling disukai syarak untuk kita bersugi. Dan hal yang ketiga, ketika kita hendak solat. Okey. Dalam keadaan di sini, ketika kita hendak solat, terbahagi kepada 2 pandangan. Terbahagi kepada 2 pandangan ulama. Pandangan ulama pertama mengatakan ketika keadaan ketiga ni, mereka mengatakan sunat paling dituntut oleh syarak bersugi ketika
ketika hendak solat. Kita tengah berdiri nak solat, nak angkat takbiratul ihram. Masa tu disunatkan. Dan pandangan ulama yang kedua mengatakan ketika wudu, ini sebelum solat. Jadi mengapa mereka mengatakan ketika wudu? Sebab apabila kita hendak solat, nak berdiri ni, nak solat ni, nak angkat takbiratul ihram, kita bersugi. Jadi mungkin ketika bersugi tu terkeluar kita punya sisa-sisa makanan, celah-celah gigi. Dan apabila kita solat, kita sengaja telan, batal solat kita. Tapi kalau kita tertelan ataupun kita tak khusyuk, itu hukumnya makruh. Ada dua pandangan di situ. Dan yang ketiga, makruh. Hukum makruh untuk bersugi. Pada waktu bila? Pada selepas zuhur. Untuk orang yang berpuasa. Kerana sebab apa? Sebab apa bagi orang yang berpuasa makruh untuk mereka untuk bersugi selepas zuhur? Kerana pada waktu itu mereka tidak makan daripada pagi sampai ke petang. So jadi daripada lepas zuhur tu, mulut mereka akan mula berbau kerana mereka berpuasa, tidak makan. Dan apabila kita bersugi, itu akan membuang bau yang Allah suka. Kerana di dalam hadis mengatakan bau mulut orang yang berpuasa pada Allah lagi wangi daripada bau misk, minyak wangi. Dan saya rasa sekadar itu saja. InsyaAllah saya akan menyampaikan dengan lebih lanjut di episod lain. Wassallallahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barak wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.